Selepas industri seni tanah air kehilangan S. Samsudin Selasa lalu, kini seniwati Latifah Omal menyusul. Seniwati berusia 74 tahun itu meninggal dunia pada pukul 6.30 petang di Pusat Rawatan Rapi Hospital Universiti Kebangsaan Malaysia HUKM. Latifah dimasukkan ke HUKM seminggu lalu akibat kanser usus untuk menjalani pembedahan. Seniwati terkenal era Katie Couric itu sering digandingkan dengan Nordin Ahmad. Antara filem yang dibintangi termasuk Bawang Putih, Bawang Merah, Hang Jebat, Laila Majnun dan Gurindam Jiwa.